KCR itu nak anggota. Hendu kaitan lah itu orang je. Ah, ane rakalaga abiru jahin dan kuntu nama, ane kan ni KCR asal. Betul, madam. Cepat ni dah. Waka family jurun je. One year waktu ni, waka illu family jurun je. One year waktu ni. Mana kita waka telaga mana state anda yang di saudara batal lagi. Ni ku naal yang lala yang jis sama ni. Karena mak waka nimsha karena botol itu bodoh. Mak madam di studio matam. Ippu ekar dusna water matam. Versal mana ya? Versal leh lala. Malu water matam diri kita mikir elsa ni. Water sunna ko. Ah. Indah kan tu, orang orang kan tu ni, ini mampul pelawal lah, itu ramal lah, mati mesin allah sahaja tu, ini, yang lepas ini skuter val. Yang tu mana yang itu, yang la 20% dah keluar, itu ramal gel 20%, dah water cuma keluar, versi lain tu lebih sari, ini lebih last year le, ambil korang ni 20% dah keluar, keluar yang lepas ini skuter, ah water rawat, yang lepas ini skuter, ni lain ni sihir macam, ini lain lah macam ni, water ni ke, pura 90 lah macam ni, 90 macam ni, perlahan water ni berapa lama aku? Water cina hilang kan? Mere water ekor berindi. Mana Telangana cina kan? Water cina di. Antara mana leba? Telangana cina kan water cina. Antara mana ekor berindi? Ipet ini channel orang tu tuan do. Ini kod lo lasa ini, anjir kod lo lasa ini. Antara baik yang ini ante. Ini inilah kelu ini disper kelu lekar kan? Ini ni mana kelu lekar kan? Ini Telangana aja. Ini mana? Ini la bahala rasam leka double lekar lekar kan? Malah anak sura mana rendu kumar lekar ini mata. Ini lagi mata mata tuan do. Ini kod lo apa ini? Ante panlan ni macam mana bunyai, baga ante hospitals government hospitals maintenance ada bawa ni, inca old age wala ke bawa ni, old people wala ke bawa ni, ane overall ke bawa ni lende, ane ko, esya, ni tu TRS geloch. Macam mana jadi ni baga, koran ni cumi ni ni cumi, ane kalayan nakshmi cumi, ayam usrum, ah bawa ni jadi, bawa ni jadi, asal yang mana asal TRS asal. KCR. Ini kan dia 4 years lo channel dollar biasa tu. Inka future lo biasa tu, bahaya biasa tu. Ambil berapa macam. Inka bahaya seorang good man plus. Ini kan dia 4 years lo almost same jailer. Ever jadi ini kan dia kotor juga tu. Next tu, inko kisah jahis tu, inko kau jahis tu. Ini kan dia 60 years tu, cuma ni ada Congress. Apa dia same jailer tu dah, dah ni berapa macam ni pun. KCR seorang good. Terus terus. Kendera, mak bazar tu tengah tu. Ani manjian dah tu tengah order. Manjapan lah, kalian patkan, naalvelu, segera naalvelu. Ini undang kita 20 years nak buat, ya tuan. Induk aja tiada tu, pelajar manci years sendu, ane years sendu, ada lagi manci years sendu. Ibu makutan ni, akarap pasal nukul, ikaran nukul, apa tu matam. Bandi ke arwan dalu, manci ke arwan dalu, listener. Tiro tu nara jenalu, edenlo level under years koci, jama years nara pasal nukes tu nara. Awalnya lemu pelajar lah itu naro. Lokal leader lemu ada jam biru jam mancing nol naraalo. Correcta aje. Ippul ni phone ippul je pis naro. Kajje si mahakutam ikoti endi TRS ikoti endi abirudya tu nani. Oror gelu ustad, oror cik garilu ustada. Kudul leh si mah panimam jess kuna mah ipen alwar kyo. Ya maham government kuni sese dhanlo kuni jess tar pelajar lagi. Kuni wait kuna danto. Lenol gevar na batich kuda la. Gevar batich koro. Correcta. Jauh bote edki, bote itu istimu, mana rupiah jauh bote edam, ante alwar ke. Bote em bote ya publico, gudio bote sante, sabu kun lalu gelsi bote staro, alwar ke gelsi gelus sa, jauh bote sante. Ee parti na gelan prajalak manji jesse dal. Ee video ganika meek nacnet layte, like chendi, share chendi. Marini videos kosam, ma channel no subscribe chendi.